Assalamualaikum, saya Muhammad Nazir Zikri bin Hilmi akan membentangkan projek yang telah saya buat iaitu model magnetosfera. Okey. Bola yang berwarna ungu ini mewakili bumi. Bola yang berwarna hijau ini mewakili matahari. Plastik biru ini merupakan angin suria yang telah berinteraksi dengan garisan magnetosfera iaitu kotak ini. Garisan yang kita buat daripada kertas yang berwarna susu ini mewakili angin suria yang dibebaskan oleh matahari. Angin suria ni dia membawa zarah-zarah yang bernama zarah alfa, zarah elektron dan zarah proton yang merupakan zarah-zarah yang berbahaya. Zarah-zarah ini dilepaskan oleh matahari ke angkasa lepas dengan kelajuan yang tinggi. Zarah ini, tenaga di dalam zarah ini juga berbeza-beza menyebabkan corak garisan magnetosfera juga berbeza-beza. Hal ini juga boleh menyebabkan kejadian ribut solar. Berikut merupakan fungsi-fungsi magnetosfera kepada bumi. Pertama sekali, magnetosfera melindungi bumi dari kesan buruk yang disebabkan oleh zarah-zarah yang berbahaya. Yang kedua, magnetosfera ini melindungi kehidupan iaitu biodiversiti dari kesan buruk yang dikenali sebagai sekatan biologi. Yang ketiga, magnetosfera mengurangkan tekanan atmosfera di bumi dari angin suria. Yang akhir sekali, magnetosfera melindungi sistem telekomunikasi, navigasi dan talian kuasa elektrik. Berikut merupakan kejadian aurora di kutub bumi. Kejadian aurora ini terjadi kerana angin suria yang dibebaskan oleh matahari berinteraksi dengan garisan magnetosfera menyebabkan ia terpesong ataupun senang kata berjalan di samping bumi. Hal ini menyebabkan penduduk bumi seperti kita dapat melihat aurora ataupun angin suria melalui kutub utara dan kutub selatan. Berikut merupakan kesan buruk jika bumi kehilangan magnetosfera. Pertama sekali, kompas tidak berfungsi dengan betul. Yang kedua, satelit akan rosak. Yang ketiga, sistem telekomunikasi dan navigasi akan terganggu. Yang keempat, kesihatan manusia dan haiwan akan menjadi terganggu ataupun boleh menjadi kesan buruk iaitu sekatan biologi. Yang kelima, sinar kosmik akan sampai ke bumi. Untuk pengetahuan semua, sinar kosmik ni dia mengandungi radiasi. Okay, yang terakhir, aurora akan menjadi berbeza. Sahaja daripada saya, maaf sekiranya ada salah silap. Sekian, terima kasih.